Perkembangan sukan. Menteri Belia dan Sukan Datuk Seri Ahmad Faizal Azumu memuji kesungguhan yang ditunjukkan pemain pada Kejohanan Badminton Malaysia Masters dan Terbuka 2022. Beliau berharap semangat tersebut akan dibawa ke Sukan Commonwealth pada hujung bulan ini di Birmingham sekaligus menghadirkan bingat buat skuad negara. Dengan double kita sebagai contoh telah begitu berjuang dengan begitu sungguh-sungguh selepas tertinggal. Kemudian bangkit di set kedua, berjaya dengan cemerlang di set ketiga, terkandas di peringkat separuh akhir. Pada saya bukan satu prestasi yang tidak baik. Jadi untuk momentum untuk dibawa kepada Sukan Commonwealth tu, saya faham mereka ni amat bersemangat. I've seen the players, I've met them dan saya nampak mereka bersungguh-sungguh nak bawa nama negara. Beliau berkata demikian selepas menghadiri majlis makan malam sambutan legenda balapan dan padang sukan olahraga negeri Perak di Kelab Ipoh Diraja. Mengenai sasaran pingat pada Sukan Commonwealth, beliau secara peribadi yakin skuad negara mampu meraih sekurang-kurangnya 6 pingat emas berdasarkan prestasi beberapa pemain negara termasuk kejayaan Datuk Pandelela Rinong dan Nur Dabitah Sabri pada Kejohanan Dunia di Budapest, Hungary. Dalam perkembangan sama, beliau turut memaklumkan atlet squash negara S. Siva Sanggari yang terlibat dalam kemalangan sebelum ini berada dalam keadaan stabil dan sedang menjalani rawatan fisioterapi.